Assalamualaikum and good day to everyone. Today we're going to learn on subtopic 16.2 about sexual reproduction. Before we continue, let us look on the syllabus. 16.2 will cover on definition of sexual reproduction and the definition of fertilization, and then you have to state that the number of chromosome in gamete and in zygote, and you have to discuss. We're going to discuss on the advantages and disadvantages of sexual reproduction towards the population of species in the wild and towards the crop production in agricultural sector. Sini kita ada dua definition yang kamu perlu tahu. Definition ni boleh dijumpai di dalam syllabus. Ingat, sebelum belajar kena ada syllabus. Without syllabus, kamu tiada panduan. So the first thing you have to know is the definition of sexual reproduction and then fertilization. So what is sexual reproduction? It is a process. It is a process. Remember, it is a process. What happened in the process? In the process, there's a fusion. What is fusion? Fusion maksudnya combination. Combine. There are two things combined into one. Two things combined into one. Okay. Fusion of what? A fusion of gametes. What is the gamete? Gamete for human example of gametes is our sperm and eggs. Okay. When the two gametes fuse into one, they will form a zygote. Zygote is a single cell. Zygote is a single cell. So, sexual reproduction is a process. What happened in the process? There is a fusion of two gametes. And what happened to the two gametes after they fuse? They will form a zygote. Okay. And what is the definition of fertilization? It is a fusion. Perkataan fusion ni sangat penting. Kalau tak ada fusion ni, kamu boleh ramalkan. So, apa beza antara fertilization and sexual reproduction? Kalau kita lihat kat sini, for sexual reproduction, it is a fusion of gametes. Sexual reproduction is fusion of gametes. Tapi, kalau kita lihat the definition of fertilization, it is a fusion of nuclei. Okay? Tadi dua gamete kan? We have sperm and we have ovum. Fuse together. That is a sexual reproduction. So what is the definition of fertilization? Is a fusion of the nuclei. It is the fusion of the nuclei inside the gametes. That is fertilization. Okay, let us look into brief explanation of sexual reproduction. First, you have to know is involve the production of gametes. For human, it includes sperm and eggs ataupun ovum. And these gametes are produced from a process of cell division. Sperm and ovum ni terhasil daripada proses pembahagian sel, cell division, and that process kita panggil sebagai meiosis. Tak tahu apa itu meiosis? We will learn more on meiosis on other topic. The male and female gamete fuse. Ni kita dah belajar tadi from the definition. Male gametes and female gamete ni dia akan bercantum. Apa yang bercantum? Cytoplasm dan juga nucleus dia. Join together menghasilkan zygote. And then zygote tu membentuk individu yang baru. Okay, dia membesar. Itu yang kita panggil sebagai sexual reproduction. Apa dia tadi? Dia ada menghasilkan gametes. Produce gametes. Okay. It is involved in the production of gametes. Lepas tu, gametes tu fuse together. Gametes tu fuse together. Selepas dia fuse, dia membentuk zygote. And then zygote tu membesar menjadi individu yang baru. Menghasilkan, reproduce. Menghasilkan individu yang baru yang melibatkan gamete. Okay. Now we look on flowering plant. Bagi flowering plant, male gamete dia ni, kita boleh jumpa dekat dalam pollen grain. Pollen grain. Dan dia punya egg cell tu kita boleh jumpa dalam ovule. Tapi kalau untuk animal, sperm ni, male gamete ni adalah dalam bentuk sperm and female gamete dalam bentuk eggs.
Okey, seterusnya male gamete pada kebiasaannya usually male gamete ni dia adalah microscopic. Apa maksud microscopic? Microscopic ni maksudnya male gamete ni selalunya adalah kecil, sangat kecil dan mobile. Apa maksud mobile? Mobile maksudnya male gamete ni boleh bergerak boleh bertukar tempat daripada satu tempat ke tempat yang lain. For example, for animal kita ada sperm, sperm yang boleh swim kepada worm. Dan pada tumbuhan kita ada pollen cell. Pollen cell ni dia bunga, dia bunga yang boleh bergerak ke dalam pollen tube. Ni contoh gambar dia. Cuba gambar dia. Ni adalah pollen cell, dia bergerak untuk pergi berjumpa dengan egg cell dekat dalam ovule tu. Pada animal kita ada sperm cell yang boleh bergerak kepada worm. Okey. Female gamete pula selalunya larger, masih besar, dan dia tidak boleh bergerak, dia hanya menunggu saja. Dan pollination in a seed bearing plant, plant yang mempunyai seed, plant yang mempunyai biji benih, okey. Dan mating pada animal, okey. Bring the male and female gamete close together. Okey, maksud dia macam ni. Apa yang menyebabkan male dengan female gamete ni boleh bertemu untuk melakukan proses fertilization ialah pada animal dia kata ada proses mating, mencari pasangan. Pada plant ada proses pollination. Pollination ni daripada agent of pollination pollinating agent lah. Kalau tak faham tanya nanti. Okay, before we look further on sexual reproduction, kamu perlu tahu the basic knowledge dan di antaranya ialah bilangan kromosom. Okay, kalau kamu nak tahu pada setiap sel kita ni di dalam nucleus, sel kita dalam nucleus tu kamu selalu cakap ada DNA kan. Okay. DNA ni adalah sebenarnya kamu punya kromosom lah. Kromosom tu macam mana rupa dia? Macam gini lah rupa kromosom dalam gambar ni. Okay. Dalam gambar ni. Ini adalah rupa kromosom di dalam setiap satu sel. Maksudnya kalau kat dalam badan kita ni ada trillion sel, setiap single cell tu bilangan kromosom dia macam inilah rupa dia. Okay. In normal body cell ni kita panggil sebagai somatic cell. Body cell kita panggil sebagai somatic cell. Pada body cell maksudnya sel dekat pipi, sel dekat tangan, sel dekat kaki, kat tulang, kat mana-mana lah, kat jantung kamu. Kromosomnya dia wujud secara berpasangan. Kalau kamu lihat kat sini berpasangan. Ni sepasang. Okey. Contohnya pada manusia kita ada 46 bilangan kromosom pada manusia. Manusia kita ada 46 bilangan kromosom. Cuba kamu kira ni. 1, 2, 3, 4 sampailah kat sini. Jumlah ada 46 dan 46 ni dia wujud secara berpasangan. Maka dia ada 23 pasang kromosom. Okey. Kalau ditanya what is the number of chromosome in human? The number of chromosome is 46 chromosome. Okey, bersamaan dengan 23 pairs. Okey. Dan bila kromosom ni wujud secara berpasangan, kita panggil dia sebagai diploid. Okey, diploid. Okey. Faham tak? Sebab tu dia kata kat sini nucleus of a zygote is diploid. Diploid tu maksudnya ada 46 jumlah kromosomnya seperti yang di dalam gambar ini. Faham Okey, kalau body cell tadi, body cell kita ada kita ada diploid dia punya kromosom dia. Kalau manusia 46, kalau setiap haiwan lainlah bilangan kromosomnya. Tapi bila contohnya manusia itu menghasilkan gamet daripada proses meiosis tadi, meiosis, apabila dia punya testis menghasilkan sperm tu bilangan kromosomnya bukan lagi 46, tapi bilangan kromosomnya dah jadi separuh. Kata when gamete are formed, the number of chromosome in the nucleus of each cell is half. Half tu maksudnya berapa? Jadi separuh. 46 dah jadi 23. Okay.
Dan 23 ni kita panggil that is the haploid number. Tadi kalau kamu tengok dekat slide sebelumnya, setiap satu kromosom ni ada dia punya pasangan kan. Tetapi selepas proses meiosis, pasangan dia tu dah berpisah. Okay. Jadi dia dah tak ada pasangan. Kemudian ni dah tak ada pasangan. Tadi jumlahnya 46, sekarang jumlahnya dah tinggal 23. Kenapa jadi 23? Sebab nanti bila berlaku fertilization, bila sperm dengan ovum tu fuse dan menghasilkan zygote, 23 daripada sperm akan campur dengan 23 daripada egg menghasilkan zygote yang masih lagi 46. 46 ni maksudnya masih lagi manusia lah. Okey, itu pentingnya bilangan kromosom perlu dijadikan half, jadi haploid. Pening ke faham? Okey, kita tengok secara mudahnya lah. Ni adalah manusia, contoh manusia. Dekat dia punya body cell, kat mana-mana lah, kat mata ke, kat hidung ke, kat mulut ke, kat telinga ke, dekat pipi ke, dekat tangan ke, dekat kaki ke, body cell asalkan dia daripada badan dia, bilangan kromosomnya kita panggil sebagai diploid ataupun 46. Ni diploid cell 46. Kenapa 46? Sebab masih ada lagi pasangan. Ni satu, ni satu. Okey. Setiap satunya ada pasangan masing-masing. Okey, setiap satunya ada pasangan masing-masing. Tapi bila manusia ni menghasilkan gamet, dia menghasilkan gamet, menghasilkan sperm. Sperm dia tu bilangan kromosom dah jadi half, dah jadi half. Kita panggil sebagai haploid, iaitu jadi 23. Okey, nampak ni. Bila dia dah jadi gamet, bilangan kromosom dah jadi half, jadi 23. Yang ni 46. Pasangan dia dah tak ada. Kenapa pasangan dia hilang? Sebab nanti bila sperm ni nak bertemu dengan ovum, ovum pun bawa 23. Bila bertemu, dia jadi zygote, berlaku fusion, maka tambah jadilah 46 balik. Masih lagi manusia. Kalau bilangan kromosom dia berubah, dia dah tak jadi manusia. Okey, faham ke faham? Kalau tak faham, boleh tanya direct dengan saya atau jumpa dengan cikgu kelas kamu. So we look on the advantages and disadvantages of sexual reproduction. Terhadap apa? Kita nak tengok terhadap population of species in the wild. Ini semua berada dalam syllabus. Slide saya ni akan cover semua syllabus yang ada di dalam biology igcse ni. Okay, first kita lihat what are the advantages terhadap species in the wild. Okay. Bila ada sexual reproduction, maksudnya ada variation. Macam mana variation terhasil? Nanti kita akan lihat di dalam topik cell division. Bila ada variation terhadap dia punya anak-anak yang terhasil tu, anak-anak pokok yang terhasil mempunyai variation yang banyak, maka di antara variation yang ada banyak-banyak tu, adalah satu atau dua atau beberapa yang boleh adapt. Adapt tu maksudnya menyesuaikan diri sekiranya berlaku perubahan pada environment. Contohnya tiba-tiba environment tu jadi musim kemarau ataupun dia punya humidity tinggi. Jadi boleh tak spesies tu adapt? Dalam banyak-banyak anak yang terhasil tu akan ada beberapa variasi yang boleh adapt. Jadi yang boleh adapt ni tadi, they will survive. Okay. And then the seed are produced. Bila berlaku sexual reproduction, maksudnya pokok tu boleh menghasilkan seed. Seed ni apa? Seed ni biji benih. Jadi biji benih tu boleh disperse away from the parent plant melalui dispersal agent. Contohnya angin, air ataupun serangga ataupun haiwan. Bila dia dispersal away, dia akan reduce competition. Maka dia akan meningkatkan kadar survival of the species. Sekarang kita tengok pula dia punya disadvantages. Tadi kan saya kata ada variation, betul. Variation ni maksudnya kepelbagaian. Kepelbagaian maksudnya apabila berlaku perubahan. Contoh perubahan pada environment. Sekiranya ada berlaku perubahan dekat environment, persekitaran, ada variasi yang boleh adapt. Dan ada juga variasi yang tak boleh adapt. Jadi variasi yang tak boleh adapt, dia akan matilah. Okay. Seed produced by sexual reproduction all contain some stored food. Okay. Apa yang dimasukkan pada ayat yang kedua ni ialah dekat setiap biji benih tu,
setiap biji benih akan ada food store kat sini. Dia akan store food kat sini. Okay. Jadi food store ni ada, tapi bila berlaku germination, bila dia tumbuh, pokok ni tumbuh, okay, dia punya food store tu cepat je habis. Okay, cepat habis. Maka dia tak boleh bekalkan food untuk plant ni membesar. Plant tu perlu undergo photosynthesis untuk menghasilkan anak dia, untuk membesar dengan sendirinya. Jadi dia akan mengambil masa yang sangat lama. Itulah dia punya disadvantages. Sebelum dia boleh mature, dia mengambil masa yang lama untuk membesar. Itu adalah disadvantage of sexual reproduction. Jadi secara conclusion, sekali lagi, apa dia punya advantage dengan disadvantage? Yang pertama, advantage dia ialah variation yang utama. Bila variation, dia boleh adapt. Bila dia adapt, dia boleh survive. Seterusnya, dia boleh disperse away dia punya seed dan reduce competition. Disadvantage, akan ada spesies yang akan ada variation yang mati sebab tak boleh adapt. Dan dia mengambil masa yang lama. Mengambil masa yang lama untuk dia grow. Itu saja untuk dia punya advantage dengan disadvantage untuk population in the wild. Okay, sekarang kita nak tengok pula advantage dengan disadvantage of sexual reproduction pada crop production. Crop production ni maksudnya hasil tanaman lah. Tanaman yang diusahakan oleh petani-petani, okay, dari sektor agriculture. Okay, kita nak tengok selalunya dalam sektor agriculture dia akan buat selective breeding. Selective breeding ni maksudnya dia kacukkan plant A contohnya. Plant A dikacukkan dengan plant B. Plant A ni ada contohnya dia ada dua karakteristik yang bagus. Plant B dia ada satu karakteristik yang bagus. Jadi bila dia kacukkan antara plant A dengan plant B, akan terhasillah plant C. Plant C ni dia ada ketiga-tiga karakteristik tadi. Faham tak? Proses ni kita panggil sebagai cross breeding. Cross breeding Dan petani hanya akan ambil baka yang ada ketiga-tiga karakteristik ni. Maka baka yang lain-lain hasilkan tu yang karakteristiknya tak bagus, dia akan buang ataupun musnahkan. Jadi advantage-nya ialah dia boleh menghasilkan new variety of animal and plant. Inilah plant C ni adalah animal yang ada variety yang baru. Lagi, cross pollination offspring should be disease resistant. Ni yang penting kamu kena tahu. Disease resistant dengan dia punya yield ni banyak. Yield ni apa? Yield ialah hasil lah. Dia dapat hasil yang bagus, yang baik. Dia akan ambil semua hasil-hasil yang baik sahaja. Okay. Disadvantage-nya selective breeding. Selective breeding, apa maksud selective breeding? Maksudnya dia kacukkan, dia pilih baka-baka yang baik saja. Baka yang tak baik dia akan buang ataupun dia tak ternak lah, dia tak tanam lah. Menyebabkan loss of variability. Maka baka-baka ataupun jin-jin yang bawa karakteristik yang dia tak nak tu akhirnya akan hilang. Jin are lost from the population. Jadi selain daripada tu, sexual reproduction always need two parent. Dia perlukan male and female. Dan dia punya growth rate, grow dia tu adalah sangat perlahan. Sebab dia nak tanam daripada seed, daripada seed. Jadi anak pokok, pada pokok jadi besar, keluarlah pokok jagung. Jadi lambat, mengambil masa yang sangat panjang. Itu dia punya disadvantage. Jadi kamu boleh baca dan fahamkan dengan betul-betul. Sekian saja untuk topik 16.2, pengenalan kepada sexual reproduction. Okay, tolong baca, dan lepas baca boleh jawab quiz daripada Telegram. Okay, thank you very much.